Adakah industri insurans membantu pemilik kenderaan yang terjejas banjir? Insurans patutnya turut memberi perlindungan kepada rumah dan kenderaan akibat bencana banjir. Kedua, apakah respons Kementerian Keuangan bagi mempercepatkan proses perolehan bagi memperbaiki kerosakan prasarana seperti jalan raya, jambatan, bangunan-bangunan awam dan berapa anggaran peruntukan untuk pembaikan? Ketiga, Mohon berikan maklum balas suruhanjaya siasatan diraja yang disebut oleh Batang Lupar yang juga dicadang oleh kumpulan rentas parti Parlimen Malaysia mengenai matlamat pembangunan Lestari termasuk ahli akademik dan juga NGO. Keempat, perbaiki apps aplikasi di handphone seperti MySejahtera. Wujudkan seperti MySejahtera bolehlah disebut sebagai apps banjir atau awas banjir atau sedia banjir atau info banjir. Yang ada sekarang ini, my public info banjir perlu disebar luas agar rakyat tahu kewujudannya. Kelima, dipahamkan bahawa Pusat Ramalan dan Amaran Banjir PRAB sedang menyediakan program ramalan amaran banjir dijangka siap 2023. Mungkin itu sudah terlalu lambat, mesti disiapkan segera, boleh beri ramalan cuaca 2 atau 3 hari lebih awal sebagai EWS early warning system atau sistem amaran awal yang berkesan. Seterusnya yang keenam ialah konsep DLL iaitu dalamkan, luruskan, lebarkan sungai, parit dan saliran di kawasan yang sering berlaku banjir sangat berkesan dan ia berlaku di Pontian dan Pontian kini tidak ada lagi berlaku banjir besar kerana telah didalamkan, diluruskan dan dilebarkan sungai-sungai yang besar. Ketujuh, minta kementerian berkaitan memberi penjelasan kepada cadangan agar dibina semula Canal City Terusan 18 km antara Sungai Kelang dan Sungai Langat yang boleh menjadi kawalan banjir, pembangunan bandar dan juga produk pelancongan yang baik. Kelapan, Smart Tunnel di KL sangat berkesan. Selain membantu menyelesaikan banjir kilat, boleh menyuraikan trafik. Apakah ada keperluan untuk dibina sebuah lagi Smart Tunnel di KL? Kesembilan, banjir kilat, banjir termenung, banjir biasa, banjir besar itu antara beberapa perkara yang kita selalu dengar dan malam tadi pun ada lagi banjir kilat libatkan 250 rumah di Ipoh lain tempat, lain puncanya. Oleh itu, jawatan kuasa kabinet mengenai banjir, jawatan kuasa pengurusan bencana pusat wajar meneliti the best practices di luar negara mengikut target spesifik bagi menangani perubahan iklim dan pemanasan global yang menjadi isu besar, global warming dan climate change dengan izin. Sepuluh, mewujudkan skuad banjir di kalangan masyarakat dan juga NGO seperti bomba sukarela membantu SMART, Spe Special Malaysia Disaster Assistance and Rescue Team, pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia. Saya ingin bertanya apa peranan SMART ketika banjir baru-baru ini, mohon penjelasan. Ke-11, hal tuju inovasi air kebangsaan 2021-2040 disedia oleh NAHRIM atau Institut Penyelidikan Air Kebangsaan Malaysia antara lain penggunaan IR 4.0, sistem bersepadu, sungai, tasik, pantai. Setakat mana perkembangan hal tuju ini? Kesepuluh, berapa kos dan setakat mana kelulusan untuk pelan pengurusan Lembangan Sungai Bersepadu IRBM yang JPS telah sediakan. Empat belas untuk Semenanjung, empat Sabah, tujuh Sarawak yang meliputi antara lain tujuh puluh peratus keluasan Semenanjung. Ketiga belas, peralatan banjir kepada rakyat diberi kepada ketua-ketua masyarakat, NGO, serukun tetangga, anggota rela di kawasan banjir. Contoh, bot angin, inflatable boat. Di Lazada cuma RM377, di Shopee RM219 hingga RM256. Uh, perlu ada uh, selain daripada itu generator, lampu bateri, lampu solar uh, perlu dibekalkan uh, untuk tujuan-tujuan kecemasan. Keempat belas, penyelenggaraan parit saliran di kampung perlu kerap dilakukan. Serah semula kepada JPKK seperti sebelum ini agar ianya lebih berkesan. Seterusnya, saya ingin tanya kepada Kementerian Kewangan, apakah langkah-langkah kerajaan untuk membantu pencarum yang kini simpanan kurang daripada RM10,000 dari sudut peningkatan pendapatan secara jangka masa sederhana dan panjang lebih-lebih lagi jika mereka ini ditimpa bencana? Saya juga ingin bertanya bahawa ada 6.83 juta pencarum memiliki lebih daripada 10 ribu, malahan ratusan ribu KWSP adakah mereka dibenarkan untuk mengeluarkan akibat banjir atau juga akibat COVID dengan PKP 1.0 dan 2.0. Seksyen 5.4 Akta KWSP 1991 menyebut ahli kumpulan wang itu memerlukan pembiayaan bagi maksud kelas darian hidup boleh mengeluarkan. Ahli kumpulan wang itu memerlukan pembiayaan untuk membantu menambah pendapatannya bagi maksud keberterusan hidup juga boleh mengeluarkan. Saya mohon penjelasan yang tuntas daripada Menteri Keuangan. Terima kasih. Terima kasih.